Alexander, Mam, ini. Ramalan kaji cuaca mengatakan langit cerah di seluruh negara. Wah, seronoknya. Bermakna ini hari terbaik untuk cuci pakaian. Betul tu. Tapi perlu ingat sekarang ni adalah musim demam. Kepada adik-adik semua, pastikan cuci tangan dan berkumur bila pulang ke rumah, ya. Ah, Mam nak ke mana tu? Abang perlu berehat lah, tahu tak? Tengok, abang kena demam sekarang ni. Tapi saya kena pergi pejabat. Tapi hari ni kan hari Ahad, bang. Tak boleh. Nak kena siapkan hari ni juga. Kalau tak, teruk nanti. Pejabat. Susah betul lah kalau Papa tu lebih rajin ni. Doraemon, awak tak ada ke ubat yang boleh sembuhkan demam sekelip mata? Doraemon, Nobita, jangan duduk dekat-dekat dengan Papa tau. Nanti kamu terjangkit pula. Ubat tak ada tapi alat untuk alihkan demam ada. Kalau alihkan apa jadi? Terus akan jadi sihat. Tapi sebagai gantinya orang yang dapat demam tu akan pening kepala. Oh, macam tu ke? Pinjamkan saya alat tu. Alat pengalih demam. Itu nanti-nantilah saya fikirkan. Nobita! Nah, Papa, cepat hembuskan apa dalam alat ni. Tiba-tiba dah rasa sihat dah. Sekarang Papa dah boleh pergi ke pejabat. Ya, Papa pergi dulu. Abang, Abang betul-betul dah sihat ke? Janganlah risau. Tengok ni, Papa dah sihat dah. Kami pun nak keluar juga. Sejuknya. Awak tak apa-apa ke? Rasa tak sedap badan. Kena cepatlah pindahkan demam ni pada orang lain. Nak pindahkan pun awak nak pindahkan pada siapa? Awak jangan alihkan pada saya pula. Pada siapa yang saya tak suka, ya? Saya akan bagikan demam saya ni pada orang yang saya tak suka. Oh, Jayan! Keluarlah cepat! Jayan, keluar nak! Dia nampaknya macam dah keluar je. Dia ni susahlah saya macam ni. Tak adalah. Mana dia dah pergi ni? Jayan! Apa yang buat ni, Nobita? Tolong jangan dekat! Kenapa Mak marah saya pula ni? Tak. Saya takut kalau demam saya kena pada awak nanti. Awak demam? Awak tak apa-apa ke? Tak apa, saya tak apa-apa. Demam ni senang aja saya alihkan nanti. Mari kita pergi main. Apa awak cakap ni? Awak kena panaskan badan dan berehatlah. Jaga diri baik-baik ya. Shizuka, awak nak ke mana tu? Ke rumah Dekisuki. Dekisuki? Tak, saya takkan benarkan. Saya kena alihkan demam ni secepat mungkin. Macam mana ya? Kalau Shizuka betul-betul nak ke rumah Dekisuki tu, maknanya... Takkan awak nak alihkan pada Shizuka? Awak ingat saya boleh buat macam tu ke? Dah, mari kita pergi cari Jayan. Mana si Jayan ni? Bencinya saya. Kesiannya awak. Hei, Nobita. Hei, Doraemon. Apa khabar ya? Kami tengah sibuk ni. Apa yang awak tengah pegang tu? Tak ada apa-apa. Awak main telefon-teleponnya. Awak suka sangat main benda tu masa tadi kan dulu. Dah besar pun masih main lagi ke? Bencinya saya. Lagi pada dia. Sunyo, tolong pegang benda ni. Biar saya cakap dulu. Saya dah tak main lagi dah permainan budak-budak tadi kan ni. Alah, awak pegang aje lah benda ni. Sekejap aje lah. Lagi betul lah awak berdua ni. Sekali je tau. Sekarang! Wah, acam! Acam! Mari kita pergi sekarang. Ya, acam! Kenapa ni? Alamak, kalau demam tak jadilah pergi tengok wayang. Janganlah, Papa. Saya nak pergi. Saya dah lama tunggu hari ini. Saya nak pergi hari ini juga. Tapi, Sonia... Saya nak pergi juga. Saya nak pergi.
Macam mana ni? Yelah, tak baiklah kan. Sunio, cepat emuskan kuat-kuat dalam alat ni. Dah eloklah. Saya dah sihatlah, Papa. Papa, dah lama saya tunggu nak tengok wayang ni, tau. Sunio boleh pergi tengok wayang pun. Adalah disebabkan oleh saya. Dahlah tu. Mari kita balik dan berehat. Sejuk ni. Saya takkan balik macam ni saja. Kenapa kamu masih berjalan-jalan lagi ni? Cikgu! Dah, kamu jangan main-main lagi. Pergi balik dan ulang kaji pelajaran. Kan cikgu dah cakap esok ada ujian matematik di kelas. Ini tak ya juga. Ujian matematik esok susah tau. Pastikan awak ulang kaji betul-betul. Saya kena alihkan demam saya ni. Kalau tak, saya tak boleh buat ulang kaji. Kalau cikgu demam besok, dia takkan dapat pergi sekolah. Ujian pun takkan ada. Apalah awak ni? Tunggulah, Nabila. Jangan buat macam tu. Tak baik tau. Ini bukan untuk saya seorang saja dah. Ini untuk semua orang. Wah, cikgu dah baca semua buku ni? Taklah. Baru separuh aja. Cikgu rasa tenang bila dikelilingi buku. Oh, ya. Kenapa kamu datang kemari, Nobita? Saya dah lupa dah. Lupa kamu cakap? Kalau kamu fikir masih ada masa nak main-main, lebih baik kamu ulang kaji. Kenapa ni? Kalau cikgu demam, eloklah cikgu berehat. Betul cakap kamu. Kalau macam ni, nampaknya cikgu kenalah cuti besok, kan? Nampaknya begitulah. Esok cikgu nak kamu semua buat ujian sebagai ganti kelas cikgu, ya? Apa maksud cikgu? Esok kamu semua akan ada ujian bahasa, sains dan juga pengetahuan. Tak boleh macam tu. Buat ujian matematik aja sudah nak. Cikgu, patut kat sini. Kuat lagi. Nampaknya rancangan awak tak berhasil. Sudahlah tu, apa kata awak balik dah ulang kaji? Saya ulang kaji waktu siang pun gagal. Dalam keadaan macam ni lagilah mustahil. Betul juga tu. Oh ya, Diki Suki. Baik, saya alihkan demam ni kepada Diki Suki. Masa saya tengah sakit macam ni, dia pula tengah berseronok dengan si Zuka dan saya takkan sesekali maafkan dia. Awak ni cemburu ke, Nabita? Saya takkan maafkan dia ambil si Zuka dari saya. Nabita, itu ke saya. Lebih baik awak jangan dekat dengan saya. Nanti awak pun demam juga. Jadi, si Zuka pula? Saya dah minta dia balik sebab demam saya tak kebah. Macam tu ke? Awak pegang ni. Oi, janganlah. Tak elok awak buat macam tu kalau marah sekalipun. Lepas tu awak batuk ke dalamnya. Macam ni ke? Demam saya dah kebah. Saya dah sihat. Saya tak tahu macam mana awak buat. Terima kasih. Baguslah. Saya tak fahamlah apa yang awak cuba buat. Tak apa. Alang-alang saya memang dah kena. Oh, ya. Mana pula Jaya ni pergi? Awak panggil saya ke? Jaya! Nasib baik saya jumpa awak. Nobita, awak demam ke? Boleh tahanlah. Jaya, boleh tolong pegang tak ni? Tolonglah. Oi, awak tak apa-apa ke? Musim sekarang ni ramai betul yang demam. Saya ada ubat yang elok untuk demam. Awak nak saya bawakan untuk awak? Kenapa? Kalau sakit, saya boleh angkat awak. Macam mana? Boleh tahu awak jalan sendiri, Nobita? Ya. Oh ya, awak nak apa dengan saya ni? Tak ada apa-apa. Pasir bulan jauh dari genggaman. Mana pula Jayan tu baik masa macam ni? Tak ada betul lah. Sakitnya. Tolonglah saya. Kesian Nobita. Ada hospital lah. Nasib baik. Mari kita suruh doktor periksa awak. Ya. Awak ni lelaki tadi kan? Awak masih lagi pakai macam tu, demam nanti baru tahu. Seksa tau kalau demam macam saya ni, awak tahu. Wah, seronok juga dia awak dapat demam macam tu. Sebenarnya, saya sangat suka pada cik tu. Saya ingat nak cuba bergawan dengan dia. Sebab itulah saya cuba nak demam, supaya saya boleh datang ke hospital dan berkenalan dengan dia tu. Tapi badan saya ni terlebih sia sampai saya langsung tak terkena demam.
awak nak tak kami alihkan demam pada awak? Boleh ke awak alihkan demam? Boleh. Awak boleh kena kat alat ni pada muka awak. Saya datang hospital. Saya demam. Tolong tengokkan saya. Nasib baiklah ada lelaki yang pelik tu kan? Ya. Ha? Ha?